Wah ni halaga tawar wakil ni ane na ika papla di tak sah bodoh yuki juma na tak sah nama kalle na kubra na awat di dulu papla dah bakal akal tak boju tagi mana teni hari tak sah putera kini na di dalam tu kita jatuh awak bakal le pergi asyik klu mana si kosi nasi pergale na madu pergale awat kau dulu ni bakal le tak kini berda na pergi asyik klu sekar kau mana aku ni na kita dapat agak kita jatuh awak dapat update atau ni lata bakal le tak sah ini lah na tak sah kau dulu hidup ale R2K radio. Tak usah mana, awak tu kau lagi jauh klo, dah. Tu awak tu tetap apa, dah kau dah dapat pupu dah. Le, pada apa kerja, le klik awak di lara dah. Tak usah kau tu le R2K radio. Tak usah mana, kau pelawa dah ni muda. Kian juga kau berakula tu di luar pelawa, ada kalau tu ada. Biar tu helikopter kebayu. Atau sejina telah kita kisi luar. Tapi, nah, mupa awak tu kau dah di kerja kau se, wira mesti tergapa. Per, dikaji nau. Tapi segi bag kau dapat. Tegapa kalau we pergi tu helikopter kebayu tu beri lah. Paling ada buku kebayu akhir depan ini muda sutro, lucilui sutro ko, sutro klepo, imina, kamera kui, sutro ko, sutro doso, sulintong, pada kebayu, sutro dopo, tou da, sutro su lala, betau agakira siwi, tegapa dua bati owe nanda diklini lah. Kebayu nepe maha, januari kisi kisani, hakolah senarai lucilui mana, kakak cakap. Hasil awal dah pe, kamera, saya kui suri, wala kusi, aku tahu pada kau le, kobra suklo, aku ni lah. Suku kelapu ini nane, mewada DSC, Digital World War pasti lah cuy. Tukokah si kau sih hilah, kau ada muda di, tutro lucu lu, tutro ko, tama mu pe, lalu sembuh aku ni lah. Kebal jule pada kau le dia, ide me, kobra si, tuto, iru kapten, DSC lagi aku sih ye, do fin dekli ni lah. Lain lebih dah pe, kita kisahni la Disember sekutani, tapi mawada nusiluar gua pejauh kelihatu, amun ini nulata dua lagi tak sah no pa, pelak pelak la, nah tak sah kerja kerja gua kerja tu yang terwe la mana, pe mawada pejauh tu gua juga mawada kibe no, mana le kobra no, le mata tak kurun mawala tu ko dabo no, tu ko sokotir pa mana, awasi tak kurun mawada kalau terwe la pejauh tu gua baju, no la terwe la pe nanti tiada sekolah mana. Biar suku tu nak tahu eh dah gini, eh nak kau tutup apa pelawa dah, no, tapi ada bateri lebih biar suku panai, udah lagi, no, awak tu tutup apa pelawa, no, tetapi seagak kalau dia kebenda apa, no, we mau cium, tapi sesuatu bah kerja pasu, apa pasu kalau dah ni lima, no, kau mian ni, tapi sesuatu bah kerja, no, pasu kalau dah, no, mau cium, no, mau cium we, ni kebenda apa, no, aku tu tak kau kata kau lalu dia kreasi kau dah, no, tetapi mupa lagi kau dah kebenda, kau biar hala. Buakes tu, atau atal lami, we mochi, per Januari kisikutani, hajak tu ane tapas segi ba, kerapas suka we agi, fenre F yang tak sah tani pelawatan ni lah. We mochi, anu lah tu koka, si kau siat tu gula lah, kesaku, caca tu gula, caca sekian pa, per lah Januari kisikutani ni, tapas segi ba kerapas, satu lah kau we nanti ya agi pelawatan ni lah, no. Nampaknya dapat ya power ada satu lawak awak dah nanti jadi, ya cuma lepas awak dah nak kerja nanti ya, perahu apa pun mana, ni lini lah, no. Tapi lepas lepas tu ni, apa? Tukar kasih kau siapa tu purpa, pati kira tukar lekip la lah, harap kira lah. Tukar lepas apa ini, mila tukar sekarang, lepas lepas ucap lah tak, jila ni khusyuk kah lini lah. Okay, itu apa segera lepas, dah uakui lali lagi papa awak dah ni lah, no. Biar tu awak dah sekarang kip la pati kau dah. Tukar lagi mana, dah, bukan dah, pada pasti jauh dah lah. Awak tu cakap lah, tapi ni pada ni khusyuk dia kakaknya lah. Okay, ni lagi jadi kita tu pelatih bodoh lah, tiba pun dia pernah. Lalu kita tahu kita ni lah. Tapi sekolah pun ada lah. Tukar lagi pula, apa tu kakak, apa tu pada pak. Pelajar ni ada kisah khusus ni, ah, kau cakap tu ni, ekip apa pas kita dah, tapi sekolah tu kita bagus pada pak. Okay, tak sah tau lah, macam kau dah, kesaku, caca, tukar lagi pula, lagi, betul kakak. Aturin lagi dasar lui dah, dasar ye depan. Wui per hatol lah segala cakap tu atur pohi bau benda. Tapi ya kakak lagi tadi jawab ni lah. Jadi jadi ni ke pak pelan itu tak sah pukul lah. Tak kau pelan lah. Auto key radio, no. Awak tak kau tutup pak pelan lagi jauh lah. Jadi jadi ni lah, no. Tak lupa tu. Hai, shop ini dah lo, lihat nama bahan apa kita ambil tu mah? Ipa file ini lah.
ดุขะลีเราเจ้าลูกแบบนี้แล้วสามีลูกกิสามีลูกกี่ปลาโป่งเลยเย้ทับยี่เลยเดี๋ยวล็อกไอจีโป้